Toby Maguire! Dia lari. Apa dia buat tadi tu Toby Maguire? Aduh. Hey, my back. Mana smoke? Damn, aku bakar smoke dulu lah di set ni. Tak, tak mati lagi, tak mati lagi. Oh, tak ada. Ingat, tak apa. Malu ada. Ah, smoke malu ni. Apa? Alah, jangan lapak ke dia. Oh, which kaku? Which kaku? Wow, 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 selamatkan, selamatkan Koim. Apa ni? Apa witch? Mana witch? Dalam bro, witch? Kat dalam. Oh bro, overreacted, mana ada witch? Uh-oh. Ah, what the fuck? Sorry, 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 sorry. Damn, aku kena karma. Harap dia tak pintu, maknanya block aku juga.